TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Rota Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti menjaga jarak satu meter, memakai pelitup muka dan juga kerap cuci tangan. Dan saya pasti hari ini subjek yang kita nak belajar iaitu subjek perniagaan. Dan siapa cikgu ini katanya datang daripada Seti Alam? Eh, macam kenal je. Ha nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Itu dia. Ah, ah dah ada dah. dah. Ah, assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Cikgu, kalau kita tengok kan cikgu mempunyai pengalaman sebanyak 12 tahun di dalam subjek perniagaan cikgu kan. Sebelum Mungkin cikgu ni, Sebelum ni perdagangan. So, oh, sebelum ni perdagangan. Ah, perdagangan. So sekali lah 12 tahun. Oh, jadi sekali lah 12 ah, tahun ya, kan. Um, macam cikgu dapat lihat lah kan sebelum hmm. ni dia punya format adalah KBSM betul? Yes, Dan right. ini adalah KSSM. Jadi macam mana cikgu? Ramai tak pelajar-pelajar yang macam terkejut Apabila tiba-tiba nak kena tukar format ni, Cikgu? Ha, masa mula-mula tu memang macam agak terkejut jugalah. Mm -hmm. ha, tapi lepas kita dah terangkan macam ni, ha, dan ini pun ha, antara tahun yang kelima lah. Okay. Ha, jadi, tak ada masalah untuk pelajar memahami. Ya. Ha, nak tahu ha. kenapa Cikgu, diorang tak ada masalah, Cikgu? Mm. Sebab Cikgu ada power? Cikgu power. Ha, Cikgu power, <laughs> anak murid pun insyaAllah power, Cikgu. Eh? Okey, dan seperti biasa kita di DAT TV melakukan protokol kesihatan, Jadi, diminta Cikgu mm -hmm. untuk kita datang ke sini untuk kita melakukan sanitasi. Boleh, Cikgu? Okay, eh? Okey. Alright, jadi... Uh, uh. Hai, cikgu. Siapa suruh pakai? <laughs> pakai bawah bail. Tak ada Boleh, cikgu. Okay, Silakan, cikgu. Okey, uh -huh. okay, macam tak ada je, cikgu. Cikgu tipu. Okey, okey, okey. Nampak? Dia tengah-tengah tapi tak keluar. Tak tengah Ini nampak? Ah, macam ni. Ah, ah. Okey. Alright. Dan kita cuci-cuci-cuci sehingga bersih. Ah, dan seterusnya untuk memberikan keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar, kita boleh buka cikgu pelitup okay. muka. Dan kita kena sentiasa uh, ah, mengekalkan jarak satu meter cikgu. Eh. Okey. Okay. Dan kita dah tahu dah serba sedikit mengenai uh, subjek yang kita nak belajar hari ini iaitu perniagaan cikgu. Eh. Yeah, okay. Tingkatan 4, modul 1 bab dua. bab dua. Ha bab dan kita nak tahu jugaklah kan pandangan pelajar sendiri. Apa kata mereka mengenai subjek ini? Atau senang ke atau susah? Mau kita tengok. Saya sangat meminati subjek perniagaan kerana saya dapat mengetahui tentang ekonomi negara. Peranan kerajaan dalam aspek ekonomi terdapat dua iaitu inflasi dan deflasi. Inflasi ialah kenaikan harga barang dan perkhidmatan secara berterusan manakala inflasi pula adalah penurunan harga barang dan perkhidmatan secara berterusan. Saya ingin mengajak rakan-rakan saya semua untuk meminati topik ini kerana topik ini sangatlah menarik. Saya meminati topik ini kerana saya dapat mengetahui tentang perniagaan yang ada di negara kita. Saya uh, Dalam topik ini, saya dapat mempelajari tentang peranan kerajaan dalam menangani isu negara, tempatan dan juga serantau. Selain itu juga, saya dapat mempelajari tentang peranan kerajaan negeri dan juga peranan pihak berkuasa tempatan. Dalam peranan kerajaan dari aspek ekonomi, saya dapat mengetahui tentang pendapatan isi rumah, keuntungan negara meningkat dan juga kuasa beli pengguna. Jadi, saya ingin mengajak rakan-rakan sekalian untuk belajar topik ini kerana topik ini sangat menarik. Subjek pernegeraan, memberikan saya serba sedikit ilmu untuk memulihkan sesebuah perniagaan. Dalam bab ini, saya telah mempelajari trend semasa dalam perniagaan. Contohnya, seperti peranan kerajaan dalam menangani isu-isu negara, tempatan dan serantau. Terdapat banyak lagi topik-topik menarik yang boleh dipelajari dalam bab ini. Jumlah jam perniagaan Jumlah belajar perniagaan. Ah, itu dia kata kawan kita daripada SMK Setia Alam. Dan kita tak tahu juga lah kan. Siapa pula sekolah pilihan hari ini? Adakah pelajar-pelajar yang sama bagi pendapat tadi? Kalau kita nak tengok, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar? Annyeonghaseyo. Wah, ramainya. Cikgu, tadi cikgu cakap ada 26 orang. Mana lagi 20 murid, cikgu? Tidak. Tidur. Ini dah kita ada kawan-kawan kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seti Alam Syah Alam. Apa khabar kita kat sini? Kau tengok ada dua orang lelaki dan juga empat orang wanita. Kita kenalkan dulu. Ini, siapa ni? Luk Lukman. Betul lah eh, Lukman? Ini saya. Ah, uh, ah, uh, uh, Silakan perkenalkan diri awak Lukman. Okay. Salam sejahtera. Saya hmm. Uh. Lukman Hakim dari SMK Seti Alam. Ah, uh. Cikgu, ini yang buat rambut belah tengah tadi ya? Eh? Mm. Awak buatlah rambut belah tengah. Saya rindu tau nak buat rambut belah tengah tu. <laughs> Okey, seterusnya jejaka kita, Naufal. Silakan. Uh, salam sejahtera. Nama saya Naufal Ilham dari SMK Setiap Alam. Okey, Naufal. Dan seterusnya, siapa tu Nur Nisa kalau tak salah saya namanya? Uh -huh. Salam sejahtera nama saya Noni Sajana dari SMK Selatan. Alright, okey. Seterusnya kita ada siapa? Farah Adiba. Ah, Farah kalau boleh awak sebut nama awak uh, dan juga kelas mana je sebab sekolah semua satu sekolah kan? Aka awak sekolah lain. Ah. Farah, Farah Adiba, cakap. Cakap. Farah, Farah Adiba. Salam sejahtera. Saya Nur Farah Adiba dari SMK Setiap Alam. Okey. A ah uh, uh, disebut juga. Okey. Seterusnya, siapa ni ala comelnya? Uh, nur Norni Nurnia. Dania. Be siapa Dania? Dania. Dania. Uh, Dania. Kenalkan diri awak. Salam sejahtera. Saya Dania Kaisara. Oi, marah ke? <laughs> Terkejut <laughs> macam marah. Okey, itu saja pelajar-pelajar kita. Alright. Eh, siapa tu? Kenalkan diri awak sejahtera. Nama saya Ajuni Shafira daripada SMK Setia Alam. Okey, uh, anda semua satu kelas ke? Ke lain-lain kelas? kelas. Yeah, oh. Ada seorang. Oh, ada yang sama kelas, ada yang lain-lain kelas. Okey, baik. Inilah pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam Shah Alam. Okey, semua dah bersedia ke nak belajar bagi subjek perniagaan ini? Sudah? Oh, Okey. Okay. Dah. <laughs> oh, dah eh. Okey, baik. Uh, jadi cikgu, cikgu pun dah bersedia cikgu eh. Ya? InsyaAllah. Baik, ya. ah, jadi dengan itu sampai di sini sahaja Didik TV. Terima kasih banyak-banyak di -banyak ucapkan cikgu. <laughs> Wah, dah habis dah. <laughs> <laughs> tak adalah bergurau. Kita ada ini dan sesuatu yang saya nak kongsikan kepada anda sebelum kita berhenti rehat. Apa dia itu? Apa cerita? Jom kita tengok. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Cikgu Hanafi Pendapat saya mengenai bab dua ini adalah satu bab yang menarik di mana ia membincangkan mengenai isu-isu semasa mengenai ekonomi dan perniagaan khususnya Jadi saya boleh bagi contoh pelajar-pelajar boleh mengetahui apakah kesan-kesan pandemik COVID-19 ekonomi dan perniagaan Pelajar juga boleh mengetahui apakah langkah-langkah yang telah kerajaan ambil untuk mengatasi masalah tersebut. Jadi, di sini secara tidak asur, pelajar boleh mengaplikasikan apa yang dibelajar kepada kehidupan yang sebenar. Saya terima kasih. Assalamualaikum. Hai, saya Cikgu Atika. Okay, jadi mengenai uh, topik bab 2 ni bagi saya dia adalah satu kelebihan okey kepada pelajar sekiranya soalan ni naik uh, dalam soalan peperiksaanlah okey sebab dia mudah untuk uh, pelajar skor okey sebab skop dia tak uh, tak besar okey asalkan pelajar ni dia tahu apakah peranan kerajaan okey ataupun uh, dan tindakan kerajaan yang perlu diambil uh, untuk menangani uh, masalah uh, yang berlaku sama ada berlaku di peringkat tempatan negara ataupun serantau Okey, selain daripada tu, topik ini juga sangat menariklah bagi saya sebab pelajar ni dia boleh uh, aplikasikan, okey dengan dunia luar okey dan faham secara logik lah mengapa sesuatu tindakan tu diambil, uh, terutamanya dalam uh, perkembangan uh, sektor perniagaan. Dede TV KPM.

Alright alright masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan hari ini subjek yang kita belajar adalah perniagaan bersama dengan cikgu kita ni cikgu Nur Syahrah ha, bersama dengan pelajar-pelajar daripada SMK Setia Alam. Jadi cikgu okay. mari kita mulakan kita punya sesi pembelajaran dengan bismillahirrahmanirrahim subjek perniagaan sila cikgu. Okay, Okey terima kasih Akmal sama, -sama. Okey, uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, uh, saya Puan Nur Syara daripada SMK Sdn Bhd. Okey. So hari ini cikgu akan uh, mengajar tentang topik tingkat 4 a iaitu bab 2. Okey. A are you ready? Yes, teacher. SMK Sdn Cikgu, cikgu kena cakap Korea baru orang faham cikgu. Okey, ini adalah tajuk dalam bab 2 iaitu trend semasa dalam perniagaan. Okey, ini yang saya ambil memang daripada buku teks yang dibuat oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, so inilah wajah yang ada dalam buku teks. Okey, kita tengok apa yang dia kita perlu pelajari dan kita perlu ketahui dalam standard pembelajaran. Okey, selepas selepas mempelajari subjek ini ataupun topik ini pelajar akan mengenal pasti, okey, peranan kerajaan dalam menangani isu-isu Uh, isu, -isu uh, tempatan, uh, negara dan serantau. Okey selain itu, kita juga akan uh, pelajar akan dapat mengimbas okey tentang trend persekitaran yang ada di dalam uh, Malaysia. Okey selain itu, kita akan menganalisis apakah faktor-faktor uh, yang menyebabkan uh, perubahan dalam sesuatu perniagaan. Okey kejap lagi kita akan tengoklah sama-sama. Okey dan yang terakhir, kita kena uh, tahu juga ap, uh, apakah uh, nilai kesan uh, yang Dibuat ataupun yang uh, mengalami perubahan ini. Okay, so, okay, so untuk hari ini uh, topik yang uh, saya akan terangkan adalah trend persekitaran perniagaan. Okay, apakah maksud trend persekitaran perniagaan? Okay, yaitu satu uh, arah, okay, satu arah aliran perkembangan sesuatu perniagaan. Okey di mana kita tahu platform kita sebagai uh, perniagaan kita tahu kat mana kita punya trend. So sebab kita mengikut peredaran zaman. Trend maksudnya kita mengikut perubahan yang ada pada zaman sekarang. Okey, yang kedua. Dalam trend ini kita perlu tahu tentang dua faktor iaitu faktor dalaman dan faktor luaran. Okey, hari ini saya terangkan apa yang dimaksudkan dengan faktor dalaman. Okey, faktor dalaman ini merupakan faktor persetaraan organisasi yang dikawal. Okey, contohnya macam gaya pengurusan, ah uh, sumber manusia, pemasaran dan uh, pengeluaran dan uh, kewangan dan juga perakanan. Selain itu kita ada teknologi maklumat, penyelidikan dan pembangunan atau kita sebut sebagai R&D. Okey, research and development. Okey. Okey. Okey, faktor luaran. Okey, tadi kita dah belajar tentang faktor dalaman. So sekarang kita nak tahu pula apakah faktor-faktor luaran yang ada dalam trend semasa perniagaan. Okey, yang pertama kita tengok dari segi ekonomi. Okey, ekonomi. Okey, faktor uh, a Faktor luaran ni kita memang tak dapat dijangka apa yang akan berlaku dalam perubahan. Okey contohnya ekonomi kita yang kedua kita akan tahu pasal uh, politik dan perundangan. Okey yang ketiga pelanggan. Okey sebab kita tak tahu uh, apa ke, uh, kemahuan pelanggan di luar sana. Okey hmm. jadi sebenarnya kita membuat perniagaan ni kita kena tengok pada pelanggan kita. Okey uh, yang ketiga uh, yang keempat adalah masyarakat. Okey kita tengok masyarakat kita uh, kategori uh, yang macam mana yang boleh terlibat dalam perniagaan dan yang terakhir adalah persaingan dan juga jaringan okey okey ini adalah jadual jadual yang ada dalam tren semasa perniagaan iaitu isu tempatan isu negara dan juga isu serantau okey oh. untuk pengetahuan akmal isu tempatan ni maksudnya dia duduk dalam satu kelompok kawasan saja tempatan. Oh. Okey, kalau negara dia melibatkan negara kita dengan negara luar, contohnya Brunei ataupun Singapura, Singapura lah. kalau hmm. kalau serantau seranta maksudnya dia melibatkan negara yang lebih besar okey wala bagaimanapun dalam isu negara ini, dia ada melibatkan perubahan dari segi ekonomi iaitu inflasi dan deflasi nak aku nak tahu pasal inflasi dan deflasi nak cikgu okay. nak nak, uh, nak saya cikgu. akan terangkan nak, okey okay. nak. Okay. okey yang pertama kita tengok dulu dalam bab ini dalam 2.1.1 kita tengok peranan kerajaan pusat. Okey, semua orang tahu apa yang dimaksudkan dengan kerajaan pusat. Kerajaan pusat semestinya kerajaan Malaysia yang Betul. ada sekarang. Kan, dia yang akan menguruskan atau melaksanakan semua apa-apa yang ada di Malaysia. Okey, dalam aspek ini dia terbahagi kepada tiga bidang, iaitu aspek perundangan, kita ada aspek keuangan dan juga kita ada aspek perkembangan aktiviti perniagaan. Okey, jadi ketiga-tiga ini yang akan melengkapkan Uh, perniagaan dalam Malaysia. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, aspek perundangan. Apa yang dimaksudkan dengan aspek perundangan? Okey, dalam aspek perundangan ini, uh, kita mempunyai satu undang-undang yang kita gubal. Okay, se uh, sebagai landasan kepada peniaga untuk menjalankan perniagaan. Okey, selain itu, kita juga ada perlindungan pengguna. Uh, contoh, kalau kita beli barang tak okey, kita berhak untuk menyuarakan pendapat kita. Okey, so Uh, kerajaan akan uh, mengambil uh, apa yang dicakap oleh uh, feedback daripada masyarakat. Okey, di situ dia melindungi kita lah daripada kita menggunakan barang-barang yang ada. Okey, dan yang ketiga adalah pelepasan cukai. Okey, yang okey seterusnya adalah aspek kewangan. Okey, aspek kewangan uh, contohnya sumber pembiayaan, contoh MARA, Tekun dan uh, Tekun Nasional. Okey, ini adalah uh, dalam ni ada apa ni orang kata dia punya logo lah di sinilah untuk sumber pembiayaan. Okey. Yang ketiga adalah aspek perkembangan iaitu dia menjalankan promosi, latihan dan pembangunan, penyelidikan dan pembangunan. Okey, seterusnya. Ah, okay, ini, kita ini saya tunggu cikgu. Ah, kita test dulu. Ah, ah, Kita tengok macam mana pelajar setiap alam menjawab soalan-soalan yeah. yang diberi berkaitan dengan tajuk. Saya nak jawab okay. pun boleh juga kan cikgu? Okey, untuk soalan yang pertama. Ah. Ah, Okey, saya minta. Cikgu, kenapa cikgu tak layan soalan saya ah, tadi sorry. cikgu? <laughs> sorry, sorry. Penat saya tanya. Cikgu, kalau saya nak jawab pun boleh kan cikgu? <laughs> boleh, boleh. Silakan. Boleh. Kesian okay. saya cikgu. Okeylah, cikgu sorang-sorang. Eh? Okey. <laughs> Okey. Soalan pertama, apa dia tu? Uh, Maklumat yang berikut. pertama, okay. Berkaitan Maklumat dengan berapa jenis cukai yang dikutip oleh satu agensi, agensi kerajaan. kerajaan. Uh. cukai import dan cukai Export. eksport dan juga cukai jualan dan perkhidmatan SSP. SST. Yes. Apakah agensi berkenaan? Ah, yes. oh, ini kalau salah ni pelajar-pelajar pada -pelajar <laughs> SMK Setia Alam. Hai, tak tahulah Jangan, eh, ailah. Haah. Kita, so, lah. kita dah minta, kita minta siapa ni? Uh, jawab, cikgu. Uh, Dania, Dania. Dania, Dania hmm. mana Dania? Dania mana Dania? Cuba angkat tangan Dania. Cuba. Ah, nampaknya kita terputus panggilan Dania. Okey. Oh, Okey. <laughs> okay. Dania, jangan malukan pelajar-pelajar uh, daripada SMK Setia Alam. Soalan ini masya-Allah. Silakan jawapannya. Jawapan dia A. Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Adakah anda pasti? Hmm. Macam cikgu? Ah ha, betul jawapan dia betul. Yeah. Dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Okey, ha, sebab uh. yang melibatkan cukai uh, ini memang custom. Betul. Uh, uh. Saya, saya rasa cikgu mesti ada orang juga akan uh, confused confuse cikgu ya mm -hmm. eh, dengan pilihan jawapan B. Betul cikgu? Betul, betul. Lembaga uh. dalam uh. negeri. Kan. Okay. Okey, okay. uh. soalan seterusnya. Let's go. Okey, soalan yang kedua. Okey, Pernyataan uh. penyataan manakah yang merujuk kepada pelaksanaan dasar keuangan? Hmm. Okey. Uh, saya minta uh Nafal lah. Ya. Uh. Yeah. Nafal dah bersedia nampaknya, uh, dah tersenyum. Nafal macam bersedia macam dah tahu soalan yang akan datang dekat <laughs> awak. Eh? Kenapa, eh? Okey, silakan. Uh, Jawapannya A, bank pusat mengawal kadar faedah bank pusat mengawal kad. Betul? Uh. Ini kalau cikgu dah bagi jawapan pun salah juga. Masya-Allah. <laughs> cikgu, bagaimanakah jawapannya? Uh, jawapannya betul. Bank pusat yang mengawal. Okey, okay. bank pusat okay. mengawal kadar faedah. Dengan kata Naufan nak terangkan kenapa dia pilih A? Ha, uh, uh, kita tanya huh? dia. Naufan? Kenapa dia pilih? Kenapa pilih A? Kenapa bukan B, C, D, E, F, G? Uh. Sebab dia orang pun ambil ekonomi asas ni. Ah, uh. uh, so related. Benda ni related. Iya. Yeah. Ha, mesti macam terkejut kan soalan ni datang. <tuk> <laughs> Okey, dah Jangan terkejut nanti cermin kat belakang awak tu jatuh pula. <tuk> ah. Ha. Kenapa A, dah faham silakan. Uh, hmm, saya minta tahu. Apa dia? Ah. Uh, so dia bank tu yang pegang semua cawangan uh, bank. lah. Oh. Menjadi ibu lah ibu kepada. Sebuah ibu, sebuah. kepada segala, inilah, ha, ibu kepada segala ni lah transaksi cikgu kan? Ibu kepada bank. Oh, kepada bank. I see. Jawapan Baik. sangat meyakinkan Naufal ya. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> Okey cikgu. Okay. Seterusnya cikgu. Okey, seterusnya. Okey, uh -huh. dari segi aspek perundangan, kita ada enam akta yang perlu kita ikut. Yeah. Okey, kenapa kerajaan membuat akta? Supaya peniaga-peniaga ni uh, dapat. Uh, maksudnya dapat uh, mengikut apa yang ditetapkan oleh kerajaan. Okey. Okay, contoh yang ada kita ada akta perkongsian, kita ada akta sewa beli. so kalau peniaga ada buat kesalahan apa-apa, kita rujuk pada akta saja. Dia macam undang lah. Dia memang undang-undang dalam peniagaaan. Okey. Okey, okay. seterusnya dalam perlindungan pengguna. Okey, kita sebagai pelanggan kita kena tahu hak kita sebagai seorang pelanggan. Okey, jadi kita boleh uh, untuk argue uh, apa barangan yang tak okey, dapat ke apa. Uh, jadi berhak. Okey, kenapa kita kenapa kerajaan wujudkan benda ni dia supaya pengguna tak tidak ditindas. Ha okey ditindas oleh peniaga yang menjalankan perniagaan dalam amalan perniagaan. Okey dia merupakan salah satu tindakan yang positiflah kepada kita. Jadi kita sebagai pelanggan kita rasa puas hati sebab kita ada tempat untuk kita rujuk. Kalau ada masalah apa-apalah Okey yang kedua setiap isu atau kes yang timbul akan dirujuk atau dikemukakan kepada bahagian perlindungan okey so ini adalah logolah logo di mana kita boleh dia mewujudkan satu persatuan Ah okey persatuan perlindungan untuk pengguna. Okey apa yang dimasukkan dengan pelepasan cukai? Saya tahu cikgu okay. boleh saya jawab. Ah boleh boleh silakan silakan. Tapi cikgu saya betul-betul terlupa cikgu. Hmm. Saya lupa nak masak nasi sekejap lagi masak cikgu. Saya. Boleh tak saya balik rumah sekejap nak masak nasi cikgu boleh? Habiskan dulu. Alah sekejap cikgu. <laughs> Dua minit je. Saya lari siap boleh cikgu eh kita berhenti rehat dulu eh. Okey okey okey. Okey kepada anda semua okay. jangan okay. ke mana saya pasti kita akan sambung balik dengan kita punya sesi pembelajaran dalam program success SPM 2021. Cikgu saya balik rumah sekejap cikgu eh sekejap tau. Dede TV KPM Dede TV KPM Okey, cikgu. Okay, boleh yeah. kita mulakan? Boleh kita mulakan. Boleh kita sambung balik kelas kita, boleh, cikgu. Boleh, boleh, Dan katanya, Lokman pun nak, nak nyanyi lagi, cikgu. Ha, nak Tadi nyanyi, Tadi dia nyanyi sikit. Ah, ha, Lokman, nak nyanyi lagi ke atau tak nak dah? Dah serik? Boleh? Oh, dia Lokman, sikitlah Lokman. Nyanyi sikit. Lokman, on mic Lokman. Ha uh -uh. -ha. Hanya saya. Satu Malaysia menanti persembahan awak. Awak tahu tak? Hmm. Okey, nyanyi sikit. Satu, dua, tiga. Uh, lagu apa? Oh, oh. Uh, tak kisahlah lagu apa. Pretty Savage ke apa ke. Kita bling tau. Okey, okey. Um, uh. Lagu lain boleh? Uh, tak kisah. Lagu raya pun boleh okay, tak ada masalah, Lokman. Okey, I'm the mafia. Mama mafia ya. Yeah. We do it like a mafia. Yeah. Oh. Okey okay, okay. Okay, Okey, okay, buat bertenang. Kita tahu uh, beli bulan Ramadan ini kita kena banyak buat kebaikan ya. Jangan banyak buat lara sangat. <laughs> Okey, terima kasih Lu man. You memang sporting lah. Okey, cikgu, macam mana? Okey. Okey. Eh, kalau itu kita nak bagi grade apa, cikgu? Grade A ke B C D E F? A eh, plus plus kot. Oh, eh plus plus. Okey, cikgu. Tadi cikgu cakap pada pasal pelepasan cukai. Aha. Apa dia tu, cikgu? Okey, pelepasan cukai. Okey, pelepasan cukai ni uh, maksudnya kerajaan memberi pelepasan lah. Okey, kepada peniaga untuk apa? Orang kata untuk tidak tidak membayar cukai lah. Okey, so kita tengok apakah jenis-jenis pelepasan cukai yang diberikan oleh kerajaan. Alright. Okey, yang pertama adalah taraf perintis. Okey, yang kedua adalah elaun cukai pelaburan. Hmm. Okey, yang ketiga potongan cukai. Okey. Okey, yang keempat pengecualian cukai dan yang kelima ha. adalah elaun pelaburan semula. So ini ini adalah uh, antara jenis-jenis pelaburan. Lah. Ha. Uh, sorry, jenis-jenis pelepasan cukai. Jenis-jenis pelepasan cukai. Yes, okey. Okey, seterusnya cikgu. Okay, so, okey, seterusnya so, dari aspek kewangan Okey dari aspek kewangan dan uh, aspek perkembangan uh, perniagaan kita telah dibantulah uh, oleh uh, satu agensi dalam semua pembiayaan uh, di mana kerajaan mewujudkan pertumbuhan ini supaya uh, membantu okey membantu dari segi aktiviti yang dijalankan oleh peniaga okey jadi uh, contohnya agensi MARA, TEKUN dan juga AIM, CDC dan lah sebab contohnya macam mara dia akan memberi modal permulaan kepada peniaga okey kalau macam tekun pun dia memberi a dia memberi juga apa ni orang kata dia memberi juga pinjaman dan di samping itu peniaga boleh membuat simpanan oh, so okay. dia ada dua dua a dua fungsilah di situ okey selain daripada itu dari aspek perkembangan aktiviti di mana kerajaan ini akan memberi tumpuan pelajar apa kepada aktiviti macam promosi latihan dan uh, pembangunan uh, contoh memberi latihan kepada peniaga-peniaga kita lah hmm. sebab kita tahu peniaga kita uh, mungkin ada yang bermula daripada background yang berbeza yeah. uh, okey dan akhir sekali dari segi penyelidikan dan pembangunan okey di mana produk-produk akan dikaji dulu sebelum dipasarkan hmm. uh, so agensi inilah yang akan menguruskan okey okey antara peranan-peranan kerajaan uh, okey yang pertama kita ada negeri yang tadi kita cerita pasal isu Okey sekarang kita nak tengok apakah peranan-peranan dan -peranan kerajaan. Okey dalam kerajaan negeri kita ada dan kerajaan pihak berkuasa tempatan. Okey untuk maklumat Akmal kerajaan negeri berpihak kepada satu negerilah. Yeah. Maksudnya dia akan menguruskan semua berkaitan dengan negeri dan tempatan hanya tempatan sahaja. Okey dan dia di orang kata di di, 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 di untuk menyampaikan maklumat kepada penduduk setempat. Uh, itulah ada pihak berkuasa tempatan. Contoh kita ada uh, Majlis perbandaran kelang, Majlis pembangunan petaling. Yes, ya macam tu, MPSA, okay. Uh, itulah itu kan? di antara fungsi dia lah, uh, okay. Okay, yang kedua dari aspek pertumbuhan ekonomi. Okay, ini dah masuk ke arah ekonomi uh, Malaysia lah. Yeah. Di mana ekonomi ini kita tahu ekonomi uh, sangat meluas. Tapi dalam topik ini kita akan bincangkan tentang pendapatan isi rumah. Mm -hmm. Kita akan bincangkan tentang kuasa beli pengguna dan juga keuntungan yang negara meningkat. Baik. Sebenarnya kan cikgu kalau cikgu nak tanya kepada anak anak murid cikgu boleh cikgu tak ada masalah. Ah ha, tak ada. Cikgu tak ada. nak suruh diorang explain kan pun tak ada masalah cikgu. Okey. Okey, seterusnya peranan kerajaan dari segi aspek guna tenaga. Tadi kita hmm. tengok dari aspek ekonomi. Yeah. Sekarang kita tengok daripada guna tenaga. Okey, guna okay. tenaga tu maksudnya a uh, buruhlah pekerja. Okey, sebab kita menggunakan tenaga kerja manusia. Okey, dia lebih kepada orang kata bahagian sumber manusia. Baik. Okey, di mana dia merujuk kepada negara yang mencapai kadar pengangguran kurang daripada 4%. Okey, contoh dalam pengangguran ini kita ada empat jenis. Kita ada pengangguran pengangguran bermusim di mana dia hanya bekerja di di satu tempoh sahaja. Okay. Contoh kita menanam padi. Jadi bila habis dah dah selesai padi, dia tak akan kerja lagi. So dia kena tunggu pula. Uh -huh. jadi dia orang terpaksa mencari kerja lain lah. Okey kalau ada segi pengangguran kitaran ni dia lebih kepada majikan dia uh, senang buang kerja dan dia akan ambil orang, orang lain dan sebagainya. Ah uh, dia oh. macam itu struktur ni dia maksudnya dia tidak statik sangat. Okey kalau itu adalah pengangguran uh, kalau pengangguran kitaran ni uh. dia berpusing lah, maksudnya buka oh. orang yang sama. Okay. Dia tak setak. Okey kalau struktur pula a uh, lebih kepada uh, orang kata lebih kepada a uh, pekerja tu dia ...berhentikan ataupun dia memang tak akan dapat kerja. Maksudnya majikan akan ambil orang lain. Okay, kalau dari segi teknologi, pengangguran teknologi ini... ...yang kita tengok pada zaman sekarang sebab sistem kita... ...menggunakan teknologi. Jadi pekerja kurang dapat kerja... ...sebab semuanya ikut pada teknologi. Menggunakan oh. teknologi. Macam tool pun sekarang kita dah nampak Aa, ha kan kita dah tak dah guna orang. Dekat, ha, kita, so kita kan hanya guna kad sahaja. yes okey oh, seterusnya okay. peranan dari segi aspek ekonomi okey ni uh, ni sememangnya dalam ekonomi asas pun ada tapi dari dari segi uh, perniagaan ini adalah basic inflasi dan deflasi oh. inflasi itu maksudnya kenaikan harga barang dan perkhidmatan secara berterusan ini kita akan selalu dengar bila terutamanya uh, bila tibanya yeah, hari betul. raya hari raya apa-apa kan? saja musim perayaan uh, kan ah yeah, ya betul so yeah. dia dia menyebabkan peningkatan uh, pada permintaan uh, hmm. okay. dan melebihi jumlah penawaran okey seterusnya uh, kita pergi kepada uh, sorry uh, deflasi okey deflasi okey deflasi itu maksudnya penurunan harga barang Ah, ha, okay. Kalau kita tengok sini, uh, ini adalah inflasi. Okey, seterusnya soalan yang ketiga. Ah. Ha. ha, kita cuba. Ah. Ha. Okey, kita cuba siapa minta. Siapa yang kena? Ha. ha. Kita cikgu, cikgu tengok apa kat tangan tu, cikgu. Ha. Cikgu tengok okay. apa kat tangan tu, cikgu. Baca doa ke? Okey, Farah. Uh, saya, Farah. Uh, saya minta Farah lah jawab oh, mana saya. Mana Farah? Ha, uh, sebab so, daripada tadi dia okay, senyap kan? Okey, Farah. Kalau boleh, Farah bacakan soalan tersebut dan juga uh, sekaligus menjawab soalan itu. Boleh ke Farah? Boleh, boleh. Okey, Farah. Senyum sikit, Farah. Ah, Okey, silakan. Okay, maklumat yang berikut berkaitan dengan langkah oleh kerajaan untuk mengatasi sejenis pengangguran. Kerajaan membuat perancangan ekonomi dengan tren perubahan perniagaan. Menyediakan latihan dan pendidikan tinggi selari dengan perubahan tuntutan semasa dalam tenaga kerja. Yep. Jawapan jadi pengangguran struktur. Yeah. Okey, Seterusnya Okey seterusnya Yang saya uh, terangkan tadi Ini adalah deflasi lah Di mana kejatuhan uh, harga barang Dari mata yep. secara berterusan Okey uh -huh. kita test power Soalan empat Test power hmm. cikgu eh uh -huh. Cikgu nak saya pilih ke cikgu pilih uh -huh. Cikgu pilih lah eh uh -huh. Okey uh, Nisa uh -huh. Daripada tadi senyum je Nisa Nisa Mana Nisa Nisa, Nisa, Nisa Diana Okey Nisa Ah, Okey uh -huh. okay, baca soalan tersebut Apakah kesan deflasi Ya. Yep. Jawapan saya, C. taraf hidup rakyat semakin menurun. Eh, kenapa awak pilih C bukan D? Sebab inflasi tolakkan pun sebelah tu. Ah. Maybe. Okey, okey. Anda pasti jawapannya C? Hello, hello. <laughs> Betul C eh? Awak pasti ke? Eh, oh, Okey, cuba on mic, on mic, mic on, on mic, on mic, on mic, mic, mic on. Okey, anda pasti isi. Saya, abang tak buat lawak pun, abang tak buat lawak, jangan Okey, cikgu, jom kita tengok, betul ke okay. tak betul cikgu. Ha, betul C si tadi ha, juga betul si. eh. betul C. Okey. Baik. Alright. Okey, ini kita uh, masuk dalam a uh, topik 2.2.4. Okey, iaitu nah, pasaran, tren guna tenaga, pendapatan dan pertumbuhan ekonomi undang-undang perniagaan. Okey, ya. di mana pasaran merupakan satu keadaan berlakunya uh, urusan niaga antara uh, penjual dan pembeli. Okey, uh, pada satu tingkat harga pada masa sama mereka ada menjalankan persetujuan di antara satu sama lainlah. Okey, kalau tren guna tenaga lebih kepada pekerja macam kita, kita sumbang tenaga kita dan fizikal, mental semua kita sumbangkan untuk pekerjaan itu. Okey. So dua untuk undang-undang perniagaan pula, dia merupakan satu peraturan yang orang kata yang ditentukan oleh kerajaan. Okey, seterusnya soalan yang kelima. Cikgu, Haa. Lokman, Lokman tengah baca berita kau, cikgu. Okay. Cikgu, tengok mulut kami terkumat, kami terkumat, kami. Okey. Soalan yang kelima, kami, tekumat, kita kami, tekumat, minta kami. Lokman. Okay. Oh, patutlah. Eh, awak <laughs> menghafal eh. Oh. <laughs> mana dia? Oh, okay. patutlah. Dia menghafal ni, cikgu. Okey, saya nak awak baca soalan ni dan jawab dengan tutup mata. So, awak dah hafal? Okey. Okey, tutup mata. Ah. Hmm. <laughs> Antara yang berikut manakah yang berkaitan dengan guna tenaga penuh? Okey. Okey, saya yakin jawapan saya C, iaitu 2 dan 4. Apa apa 2 apa 4 boleh bacakan tak? Apa 1 2 3 4 tu? Um. Okey. Hmm. Uh. Uh. tak nampak. Tak nampak? Hai, tadi awak dah uh. hafal dah tadi. Okey, okey. Ah uh. uh, satu taraf hidup rakyat pada tahap tinggi. Okay. Dua, negara mengalami pengangguran geseran. Okay. Yang ketiga, tidak berlaku keadaan inflasi dalam ekonomi. Okay. Yang keempat, kadar pengangguran kurang daripada 4%. Okey, dan tadi pilihan jawapan awak adalah? C, iaitu dua dan empat. Dua dan empat. Dan kenapa awak memilih dua dan empat, Lokman? Ramai kawan-kawan nak tahu ni kenapa awak pilih dua dan empat. Okey, sebab... Hmm. Dia guna tenaga penuh akan meningkatkan kegiatan ekonomi okay. kerana faktor pengeluaran digunakan sepenuhnya. Okey. Oh, itu saja? Ah, cikgu. Kalau nak tahu jawapan dia betul ke tak betul cikgu? Uh -huh. Saya ada satu idea cikgu. Uh. Apa kata kita cari bantal unicorn sama seperti lokman kat belakang tu cikgu. <laughs> ah, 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 Kan? Jadi cikgu, kita nak berhenti rehat dulu ya. Berhenti rehat ya. Ah, ah. boleh cikgu ya? Eh? Boleh, boleh. Boleh. Nak tahu jawapan dia betul ke tak selepas ini dalam road to success SPM 2021. Cikgu, jom kita cari bantal unicorn oh. tu cikgu. Ha ah. Didé TV KPM Didé TV KPM Okey, ha, masih Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nazri dan juga pelajar-pelajar daripada SMK Seti Alam, Shah Alam dan juga Cikgu Syara kita dalam subjek perniagaan. Baik, tadi sebelum kita berhenti rehat tadi kan, kita ada satu soalan aa, berkaitan dengan subjek ini yang mana aa, salah satu muridnya iaitu Luqman, aa, Luqman apa? Ha -ha Hadabu. Manoban Luqman Hadabu. Luqman Manoban ada memberi jawapan C2 dan 4. Kita tanya kepada cikgu betul ke atau tak betul. Boleh kita tengok slide tadi ke cikgu? Okey, boleh, boleh. Mari kita tengok. Betul ke tak betul cikgu? C jawapannya. C, 2 dan 3 negara ha. mengalami pengangguran geseran. 2 dan 4 cikgu. 2 dan 4 sorry. Ha. Ha. Kadar kurang daripada 4%. Ah ha, betul. Sebab tadi pun kita dah jelaskan dalam yang Ah ha. betul kita, cikgu ya. Ha. Okey, tanya Lukman. Ah ha. ha. Oh, bangga muka, eh Tiba. Okey, seterusnya. Cikgu. Okey. Okey, boleh saya terangkan? Boleh. Boleh, ya? Eh? Uh -huh. Okey, okay. untuk 2.3. Tadi kita dah belajar apakah peranan kerajaan dan sebagainya. Sekarang kita nak analisis pula. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan perubahan hmm. yang berlaku di dalam dunia perniagaan? Baik. Okey, yang pertama kita tengok... Ada dua faktor yang terlibat iaitu faktor dalaman dan juga faktor luaran. Okey. Okey, faktor dalaman kita sebut sebagai faktor yang dimiliki oleh uh, syarikat, okey, yang menjadi kekuatan, okey, dan kelemahan kepada sesebuah perniagaan okay. ataupun organisasilah kita sebut. Okey, yang kedua, faktor yang memberi peluang uh, dan ancaman, okey, kepada sesebuah syarikat. Okey, seterusnya kita menganalisis dalam faktor dalaman dan juga faktor tuarin. Okey, untuk soalan enam. Ha, okey sebab tadi memang saya uh, terangkan sikit sebab saya tahu pelajar-pelajar ni memang dia orang uh, dah belajar pun sebelum ni. Yeah. Okay. Cikgu, uh. kalau soalan ini saya macam tahu dah siapa uh. yang akan menjawab soalan ini. Okay. Cuba kalau tiba-tiba uh. kita twist sikit, kita twist bagi orang sikit. lain jawab. Agak-agak. <laughs> tak apa, itu kita simpan selepas okay, Okey, kita simpan kata. selepas okay, ni. Okey, Adrini betul cikgu ya? Ah, ya, yeah, betul. Adrini, silakan. Dia, ah. dia yang belum lagi kan jawab. Yes, ah. silakan Adrini. Okey, uh, untuk ah. soalan yang ke-6. Janganlah sedih. Apakah faktor <laughs> Apakah faktor luaran yang mempengaruhi perniagaan? Uh, dekat bahagian jawapan tu saya nampak ada tiga faktor dalaman. Mm So, jawapan saya di cikgu. Kena, teknologi. Kenapa Tek teknologi. teknologi Adrini? Sebab faktor luaran ni dia merujuk kepada faktor yang boleh memberi peluang dan ancaman kepada syarikat. Jangan sedih. <laughs> Wah, nampak tak cikgu? Inilah orang katakan apabila murid itu dia faham betul-betul ya, betul. dengan topik dan juga subjek tersebut. Kita bagi saja soalan. InsyaAllah dia dapat menjawabnya. Tanya Adrini. Jangan sedih saya tahu. Bukan senang nak masuk TV kan? <laughs> <laughs> Okey cikgu. Kita teruskan cikgu. Okey, seterusnya uh, uh. kita akan sambung pada kesan. Okey, tadi kita dah menganalisis apakah faktor-faktor ya. yang uh, membuatkan perubahan dalam perniagaan. So sekarang, hmm. sekarang kita nak tahu pula pasal kesan. So apa yang ada dalam kesan perubahan uh, dari dari aspek trend perniagaan ini adalah uh, dari segi guna tenaga iaitu pekerja. Okey yang kedua pendapatan dan yang ketiga pertumbuhan ekonomi. Mm -hmm. Okey kalau kita tengok dari segi perubahan aspek undang-undang dia lebih kepada melindungi perniagaan daripada sebarang penipuan. Okey seterusnya mewujudkan sistem macam sistem perniagaan secara adil dan melindungi hak semua pihak dalam perniagaan. Okey ah okey okay. sekian terima kasih. Tapi tak apa belum berakhir uh, lagi betul sebab je. saya cik ada soalan cepumas untuk yes. pelajar pelajar Siti Alam. Kita ada speed quiz. Ah, yes. Ah. Sebab pelajar pelajar Siti Alam sebelum uh, saya datang sini uh, saya, uh, saya uh, memang dia orang dah belajar uh, dah. Ah uh, bab 4 uh, kata empat, mana orang cik dah go, belajar? Cikgu, ini kita impromptu tu cikgu eh. Yeah, yeah. Ini kita tak ada nak serius-serius Ini Dorang semua dia. terkejut sampai Nova pun baca kerusi tadi. Ah ah okey cikgu. Soalan pertama siapa dapat jawab anda akan dapat duit raya daripada cikgu. Takkan tak nak duit raya? Tak nak. Seratus ringgit cikgu dah bagi. Tak nak. Kita up sepuluh ringgit je. Silakan cikgu. Okey, siapa nak try? Okey, okay. okay. Uh, ini bab tingkatan empat. Masih juga dalam uh, topik yang sama. Okey. Okey, uh, bagaimanakah uh, sesebuah organisasi menganalisis masalah yang terdapat dalam perniagaan? Okey, siapa nak jawab angkat tangan? Ha, uh. Okey, bermula dengan perkataan okay. S. S. W. S. Star Wars. Yes. <laughs> S. W. O. T. Ah. So, saya nak dengan okay. terangkan. Ah, itu, ha. ada cikgu. Nia, Nia. Okey, okay, Dania. Dania. Okey, Dania, silakan. Okey, jawapan dia, SWOT. <laughs> Okey, terangkan apa yang dimasukkan dengan SWOT. Yeah. Sebab kawan-kawan kat luar sana tak tahu apa dia SWOT. Ah, ha, SWOT ah. Ha. tahulah pedang. So itu S mewakili strength, W mewakili weakness, mm -hmm. O mewakili opportunities, and P mewakili treat. Ah, okay, oh. okay, okay. Okay, bagus, bagus. Eh, tepuklah sikit untuk Dania. <laughs> ah, Tahniah, Dania. Nanti boleh hantar akaun bank awak dekat cikgu. Eh? <laughs> Okey, saya ada lagi satu soalan. Okey, one last final okay, question. Okey, one last final. Okey, kita tengok siapa yang akan dapat menjawab soalan ini. Silakan, cikgu. Okey, soalan bab satu. Yeah. Okey, senaraikan perbentukan pemilikan perniagaan yang ada di dalam Malaysia. Mm -hmm. Ingat bentuk pemilikan perniagaan. Senaraikan perbentukan yeah. pemilikan perniagaan. Mm -hmm. Ada siapa boleh jawab? Okey. Ha. Uh, uh. Ataupun cikgu nak pilih cikgu. Ha. Uh. Kita pilihlah antara Okey, Nafal lah, Nafal. Nafal. Ha, uh, Nafal. Silakan. Mam man. Si. <tongan> uh, ha, tunggal. Apa dia? Bukan tunggal. Okey, senaraikan. Senaraikan tu maksudnya awak bagi jenis pembentukan yang ada. Mhm. Mm Okey, milikan tunggal merupakan salah satu yang ada. Mm -hmm. Selain daripada itu? Kongsian. Okey. Uh, syarikat Sendirian Berhad. Okey. Uh, syarikat Awam Berhad. Okey. Uh, koperasi. Okey, betul. Ada lagi satu? Ada lagi? Nafal ada lagi nak tambah? Hmm, ada, ada. Perbadanan awam. Okey, perbadanan awam. Okey, betul. Okey so per pemilikkan pembentukan perniagaan kita memang ada enam kat Malaysia. Yeah, Tania Okay, Okey, terima kasih. Ah. Okey, cikgu. Oh, ah yeah. kalau kita dapat cikgu kan mm -hmm. apa saja soalan yang cikgu berikan atau lontarkan kepada murid ini, dia dapat jawab cikgu yeah. kan. Dan saya pasti cikgu mungkin ada sedikit pesanan kepada pelajar-pelajar kat luar sana tu cikgu kan yang mengambil subjek perniagaan ini. Sebab kita tahu cikgu ini adalah batch yang mana tahun lepas diorang belajar pun dalam satu keadaan yang bukan seperti biasa. Uh, orang kata lepas-lepas SPM ni kan. <laughs> Jadi apa yang cikgu nak pesan kepada mereka yang orang kata terutamanya mengambil subjek ini? Cikgu, silakan. Okey, terima kasih. Okey, uh, untuk pelajar di luar sana, uh, jadikan satu peniaga uh, satu subjek peniagaan ini sebagai platform awaklah. Okey, untuk awak mencuburi biar diri dalam bidang peniagaan. Okey, uh, setiap kali kelas Google Meet yang dilakukan oleh guru-guru, uh, sila masuk kerana banyak sebenarnya kebaikan ataupun uh, faedah daripada Google Meet tersebut. Uh, Okey, uh, cikgu-cikgu perniagaan dia akan mengajar awak tentang teknik, menjawab, yeah. uh, setiap bab dan sebagainya. Uh, Okey, uh, Itu, itu sebab sedikit cikgu. Ya, yeah, kan? sedikit. Dan mungkin cikgu kalau ada uh, orang kata YouTube channel sendiri ke mengenai sebab zaman sekarang kan banyak saya perasan cikgu-cikgu uh, yang yeah, menguploadkan video-video uh. teknik. Uh, macam mana cara menjawab cikgu mm -hmm. betul eh macam cikgu ada ke uh, buat masa ni saya masih belum lagi buat insyaallah uh, tapi apa apa Aha. pun... Uh, untuk pelajar di luar sana jadikan hmm. uh, didik tv ini sebagai satu platform okey uh, hmm. uh, kaedah pembelajaran di abad ini okey okay. uh, sebab sekarang kita ke, uh, kita tengah apa orang kata kita tengah mengalami satu perubahan. Ya, normal Bukan, baru. Yes, normal baru dari segi pendidikan. jadi hmm. inilah dia masa platform untuk awak duduk di rumah dan saksikan ya. Didik TV. Okey. Alright, insya-Allah. Kita nak ucap pelajar yang cukup lah daripada SMK Setia Alam Shah Alam. Thank you so much guys. Uh, saya doakan uh, semuanya orang kata berjalan dengan lancar jangan putus asa dan sewaktu bila tibanya hari SPM nanti dapat menjawab dengan tenang dan mendapat keputusan yang cemerlang. Amin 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 Rabbal alamin. Okey cikgu terima kasih juga cikgu. Okay, kepada okay, anda dah semua kita jumpa lagi insyaallah. Saya Akman Azri. kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Kita jumpa. Assalamualaikum. Bye bye.